everyone, welcome to my language awareness segment. Today, we are going to learn about future tense. The future tense is a verb form that generally used to express an action or event that has not yet happened or expected to happen in the future. Take a look at these examples. I'm thirsty. I'll drink a glass of water. I'm going to the beach next weekend with my friends. If John arrives at 10 p.m., Tim will have already gone to bed. All of these examples are in the future tense, but as you can see, there are a few different ways that you can use to talk about the future. So, what are we learning today? Well, in this episode, I'm going to show you how to form the future tense and when to use the future tense. At the end of this lesson, we'll have a quiz to test your learning, so stick around until the end for that. Are you ready? Let's begin. There are several forms of future tense, but in this lesson, I'm going to focus only on will, be going to, and future perfect simple. We can use all these three forms depending on the situation and what we are trying to communicate. For example, going to and will are not alternatives. Depending on what you are trying to say, you need to use one or the other. Let's begin with the first future tense form, future will. This is the positive form of future tense with will. Subject plus will plus verb in base form. For example, she will read the storybook later. The negative form of will, subject plus will not or won't plus verb in base form. For example, I will not go to Thailand tomorrow. And lastly, the interrogative form of will plus subject plus verb also in base form. For example, will you travel by bus? There are many occasions where we can use future will. We use will for on-the-spot decisions, predictions, promises, offers, requests, threats or warnings, and refusal. There are many occasions where we can use future will. We use will for on-the-spot decision, predictions, promises, offers, requests, threats or warnings, and refusal. First, we use will when we decide to do something at the moment of speaking. It is on-the-spot decision. For example, imagine you are in a cafe and about to make an order. What would you like to have, soda or coffee? I'll have coffee. You use will the moment you make the decision. Or when you go shopping and you see something you like, you take a quick look at the price tag. The moment you see the price, you immediately say, I won't buy it, it's too expensive. You can still say, I'm not going to buy it, but it means that you make the decision after giving some thought about the price. These two examples show that the speakers made the decision at the moment of speaking. Take note that even though it seems like this is happening in the present, we use future tense.
We use will for what we think will happen in the future, usually after the verbs think, believe, hope, expect, be sure, etc. Look at some of the examples here. I think she will come to my party. I don't know what we'll do tomorrow. I'm sure she'll pass the exam. I'll probably study abroad in London. If we say, I'm going to study abroad in London, then it sounds like a decided plan, not something that you just think of. Next, we use will for promises. We won't tell them your secret, I swear. I will call you when I arrive home. I'll never do that again. We can also use will for offering or asking for a request. If you like, I'll carry your bag for you. Will you help me clean the kitchen? I'll drive you to the station. And lastly, we use will for threats or refusal. For examples, if you don't stop, I will tell your mother. She won't listen to anything I say. Don't say that again or I'll punish you. Next, future be going to. This is the positive form of future tense with be going to. I plus am going to plus verb. He, she, it or anything singular plus is going to. For you, we, they or anything plural, use are going to plus verb. All the verbs after going to should be in base form. For the negative form of future tense with be going to, you just need to add not to all the subjects. Am not going to, is not going to, and are not going to plus verb in base form. And lastly, the interrogative form of future tense with be going to. Am plus I going to plus verb. For the other subjects, you have to put WH questions like what, when, where, why, or how at the beginning of the sentence. When do we use this future tense form? First, for future plans. Second, for predictions based on evidence. We use be going to when we intend to do something in the future. For examples, I'm going to drive there and talk to her. We are going to meet this Friday to discuss a project. Zain is going to study language arts. I've made my decision. I'm going to study abroad in London. All these four examples show that the decisions were made before the moment of speaking. Next, we use be going to for predictions, especially when we can see or have some evidence. Don't forget to take your umbrella. Look at these black clouds. It's going to rain. Liverpool is going to win the game. They have a better team. Look at that runner. He's going to win the race. As you can see from the examples here, we use be going to when there are signs that something is likely to happen. And for the last one, let's talk about future perfect simple. The structure for the positive form is subject plus will have plus past participle. For example, he will have done it by this evening. And the negative form is subject
plus will not or won't have plus participle. For example, she will not have eaten lunch by 2 p.m. We use future perfect tense to talk about an action in the future that will have been completed before another event takes place. Now, let's take a look at the examples. I will have left before she comes home. Before they arrive, we will have cleaned up the house. She will have learned Japanese before she moves to Japan. So no matter what the subject is, you put will have and then past participle of the main verb. Take note that the verb describing the second action here is in the simple present. We also use future perfect tense to talk about an action that will have been completed before a certain time in the future. For examples, by 8 o'clock tomorrow, I will have taken off for Amsterdam. By the time I'm 35 years old, I will have bought a house. You'll have finished reading the book before you arrive tomorrow. The word by is very common in this form to show that the action will be completed before a future time. Some of the other common time expressions are by plus a point in time, by the time, by then, and before. Now, it's quiz time. There will be 2 parts. In part 1, I'll give you example of sentences, but the future tense will be removed. You need to guess based on the context whether it will be going to, or perfect simple form. Okay, are you ready? Good luck. My mobile phone keeps turning off for no reason. Don't worry, I buy you a new one. A will buy, B am going to buy, and C will have bought. The answer is A. I'll buy you a new one because the speaker is making a decision at the moment of speaking. I read that by the year 2100, computers replace teachers. Is that true? A will replace, B are going to replace, and C will have replaced. The answer is C. Computers will have replaced teachers, which is the future perfect simple form. Now, in part 2, I'll show you a sentence with one of the future forms. You need to decide why that form is being used. I'll give you 3 options. Choose the right usage of the future tense. What plans have you got for Saturday? I'm going to visit my cousin in Singapore. What is the function of am going to in this sentence? A. Offer, B. Prediction, and C. Future plan. The answer is future plan. You've got to go to a doctor. But I'm busy. You probably have a broken rib. Okay, I will go to the hospital tomorrow. Which one is the correct usage? A. On-the-spot decision, B. Promise, and C. Request. The answer is B. Promise. Did you get it all right? Excellent job, everyone. Now, we have reached the end of our lesson. Let's recap what we've done today.
we started by becoming familiar with the different future tense forms of will, be going to, and perfect simple. For each form, we learn the correct usage to talk about future actions or events. I hope now you have a better understanding of how to form the future tense and when to use them. Thank you for joining us today. Till next time. Salam sejahtera murid-murid. Apa khabar semua? Saya harap murid-murid jaga kesihatan selalu. Hari ini kita akan fokuskan bidang 7, moral dan kenegaraan, iaitu kedaulatan negara, tanggungjawab bersama. Cikgu yakin bahawa semua murid-murid telah pun bersedia untuk memulakan pembelajaran kita pada hari ini. Pastikan buku dan pen telah ada bersama anda. Sebelum kita mulakan pembelajaran kita pada hari ini, cikgu ingin bertanya kepada murid-murid, apakah anda faham tentang kedaulatan negara? Adakah negara kita negara berdaulat? Ya, betul. Negara Malaysia negara berdaulat. Murid-murid yang dikasihi, pada akhir pembelajaran hari ini, murid-murid dapat mengetahui ciri negara berdaulat, kepentingan mempertahankan kedaulatan negara, cabaran dalam mengekalkan kedaulatan negara, kesan pengabaian tanggungjawab mempertahankan kedaulatan, dan akhir sekali, faham perasaan apabila menjalankan tanggungjawab untuk mempertahankan kedaulatan negara. Baiklah murid-murid, apakah ciri-ciri negara berdaulat? Negara yang berdaulat bebas dari penjajahan kuasa asing, mempunyai kerajaan yang mampu mentadbir tanpa pengaruh luar, mempunyai perlembagaan sendiri, mempunyai hubungan diplomatik dengan kuasa luar, dan semestinya mempunyai identiti sendiri seperti bendera dan jata negara seperti negara Malaysia. Baiklah, mari kita lihat apakah kepentingan mempertahankan kedaulatan negara. Pertamanya, mengekalkan kedaulatan negara. Kedua, maruah negara terpelihara. Ketiga, mengekalkan kestabilan politik. Seterusnya, dapat mengukuhkan perpaduan rakyat. Dan pastinya, membantu meningkatkan semangat patriotik. Murid-murid, boleh kita teruskan? Baiklah. Kedaulatan negara harus dikekalkan demi masa depan rakyat. Namun, perkara ini tidak begitu mudah kerana terdapat banyak cabaran dalam mengekalkan kedaulatan negara. Marilah kita lihat apakah cabaran dalam mengekalkan kedaulatan negara. Cabaran utama kita adalah penularan berita negatif atau palsu yang boleh mengugat kedaulatan negara. Seterusnya, kita juga menghadapi cabaran kerana
taraf ekonomi dan sosial tidak seimbang dalam kalangan rakyat. Selain itu, generasi muda yang kurang semangat patriotik terhadap negara. Dan akhir sekali, rakyat kurang jati diri dan mudah terpedaya dengan hasutan. Murid-murid faham setakat ini? Baiklah, kita lihat topik seterusnya ya. Kesan pengabaian tanggungjawab menjaga kedaulatan negara. Murid-murid harus sedar bahawa pengabaian dalam mempertahankan kedaulatan negara akan menyebabkan tradisi dan norma masyarakat semakin dilupakan. Aktiviti ekonomi negara terbantut. Perpaduan dan keharmonian terjejas. Berlaku ketidakstabilan dalam politik negara. Dan ini akan membawa kepada campur tangan kuasa luar. Murid-murid, cikgu ingin bertanya, siapakah sebenarnya bertanggungjawab dalam mengekalkan kedaulatan negara? Ya, betul. Ini adalah tanggungjawab kita semua. Rakyat harus bekerjasama dengan kerajaan dalam hal ini. Mari kita lihat tanggungjawab kita sebagai rakyat. Bagi mengekalkan kedaulatan negara, rakyat seharusnya menunjukkan semangat jati diri yang kuat. Tidak mudah dipengaruhi oleh hasutan luar. Dan semestinya menunjukkan perasaan cinta dan bangga terhadap negara. Pihak kerajaan pula harus memupuk semangat patriotisme dalam kalangan rakyat dengan menganjurkan pelbagai program. Sentiasa berusaha menjaga kedaulatan dan martabat negara. Dan sewajarnya kerajaan harus menguatkuasakan undang-undang demi menjaga kedaulatan negara. Baik, cikgu harap murid-murid dapat faham kesemua topik yang telah kita bincangkan tadi. Mari kita teruskan dengan sesi pengukuhan. Ini adalah satu contoh soalan subjektif berstruktur. Soalan berbunyi begini. Mengapakah rukun negara perlu dijadikan sebagai nadi utama pegangan rakyat Malaysia? Soalan ini diberi 5 markah. Boleh murid-murid fikirkan? Jangan risau ya, kita bincang bersama-sama. Mari kita lihat cara menjawab. Murid-murid boleh menjawab begini. Rukun negara perlu dijadikan sebagai nadi utama pegangan rakyat Malaysia kerana prinsip ini membantu mengukuhkan perpaduan dalam kalangan rakyat yang berbilang kaum. Selain itu, amalan rukun negara dapat memelihara corak hidup demokratik dan juga mencipta sebuah masyarakat yang adil. Tambahan pula, amalan rukun negara menjamin sikap liberal terhadap tradisi dan kebudayaan yang pelbagai. Dan akhir sekali, sudah pastinya amalan rukun negara dapat membina masyarakat yang progresif. Ingat ya, pastikan jawapan anda cukup untuk memenuhi kehendak soalan mengikut agihan markah.
Mari kita teruskan dengan soalan esei. Penyeludupan, pencerobohan, pendatang tanpa izin. Soalan berbunyi begini. Isu-isu di atas boleh menggugat kedaulatan negara. Bincangkan. Bolehkah murid-murid menjawab? Mari kita lihat cadangan jawapan. Memandangkan soalan ini membawa 10 markah, maka murid-murid digalakkan untuk menulis 8 isi dan 2 nilai yang berkaitan dengan situasi. Misalnya, mulakan jawapan anda sebegini. Isu-isu seperti penyeludupan, pencerobohan, pendatang tanpa izin mendatangkan pelbagai masalah kepada negara. Pertamanya, negara kehilangan hasil kerana aktiviti penyeludupan seperti rokok. Seterusnya, aktiviti penyeludupan akan meningkatkan lagi kegiatan rasuah. Manakala, industri import akan mengalami kerugian besar kerana penyeludupan haram. Tambahan pula, pencerobohan di perairan negara akan menggugat keselamatan negara. Sudah pastinya, kesemua masalah ini akan menyebabkan kadar jenayah meningkat. Tidak dapat dinafikan bahawa kebanjiran pendatang tanpa izin akan membawa pelbagai masalah sosial. Dan ini akan menyebabkan penularan pelbagai penyakit yang dibawa masuk oleh pendatang tanpa izin. Dan akhir sekali, pengaliran keluar mata wang negara akan mengugat ekonomi negara. Untuk mengatasi masalah ini, rakyat harus mengamalkan nilai patriotisme dan bertanggungjawab. Ingat ya, pastikan jawapan anda cukup untuk memenuhi kehendak soalan mengikut agihan markah. Tidak salah jika murid-murid menulis lebih daripada 10 isi untuk menjawab soalan esei. Pastikan anda menjawab soalan dalam masa yang diperuntukkan. Baiklah murid-murid, kita sudah sampai ke penghujung slot kita. Sebelum berundur, cikgu ingin menekankan bahawa negara kita adalah tanggungjawab kita. Sama-sama, kita kekalkan kedaulatan negara. Sekian, terima kasih. Salam sayang dari saya, Cikgu Kelas Selvi Chandran dari SMK Konvent Kajang. Jumpa lagi. Assalamualaikum dan selamat sejahtera murid-murid. Saya Cikgu Liza dari SMK Sultan Abu Samad Kelang bersama-sama dengan murid-murid pada hari ini. Cikgu doakan murid-murid dalam keadaan sihat dan sentiasa ceria. Sebelum kita mula, sila pakai alat bantu dengar dan pastikan alat bantu dengar ini berfungsi dengan baik. Buku kod tangan juga perlu ada bersama dengan guru-guru. Sekarang, kita akan lakukan sedikit senaman jari jemari. Murid-murid boleh ikut apa yang cikgu lakukan. Genggam jari, buka. Genggam, buka. Ulangilah aktiviti ini selama 30 saat. Kemudian, bentukkan jari murid-murid seperti ini. Kemudian, buka. Bentukkannya, buka. Ulangi aktiviti ini selama 30 saat. Pada kali ini,
murid-murid berpeluang untuk mempelajari berkaitan bendera Malaysia atau bendera kebangsaan dan lagu kebangsaan negara kita. Pelajaran sejarah tingkatan 5 dalam bab 7. Sistem pemerintahan dan pentadbiran negara Malaysia. Cikgu harap murid-murid telah bersedia dengan pen dan buku catatan untuk mencatat nota-nota penting. Murid-murid boleh membuat rujukan buku teks di halaman 189 hingga 191. Dalam tajuk ini, murid-murid perlu mencapai objektif pembelajaran dengan menyatakan maksud yang terkandung dalam bendera Malaysia, mengaplikasikan cara-cara menghormati bendera dan lagu kebangsaan Malaysia. Sebelum cikgu meneruskan pelajaran, mari kita bersama-sama menyanyikan lagu Jalur Gembilang. Setelah kita bersama-sama menyanyi dan menonton klip video itu tadi, mari kita bincang bersama-sama maksud yang terkandung dalam lagu Jalur Gembilang. Baiklah murid-murid, apakah yang dimaksudkan dengan jalur gemilang di bawah naunganmu? Bendera kebangsaan adalah simbol perpaduan, kebanggaan dan kedaulatan negara kita Malaysia. Seterusnya, apakah yang dimaksudkan dengan jalur gemilang
kami semua bersatu. Semua rakyat Malaysia yang berbagai kaum hidup aman, damai, bekerjasama dan berusaha untuk memajukan negara. Baiklah murid-murid, maksud perpaduan ketaatan amalan murni rakyat Malaysia pula ialah sebagai warga Malaysia yang baik, kita bertanggungjawab menghargai, menghormati, memuliakan dan memahami lambang bendera Malaysia. Bolehkah murid-murid menyatakan berkenaan bendera Malaysia? Baiklah murid-murid, mari kita lihat paparan dalam peta IT. Ya murid-murid, mari kita selesaikan bersama-sama. Mari kita lihat paparan peta IT bendera kebangsaan. Berfungsi membangkitkan semangat perjuangan. Berkibar megah di negara kita, sebaik saja bendera Union Jack diturunkan. Dan bilakah ia mula berkibar? Baiklah murid-murid, ia berkibar tengah malam 31 Ogos 1957. Apakah pula warna bendera Malaysia? Ya murid-murid, warnanya biru, merah, kuning dan putih. Seterusnya, bolehkah murid-murid melengkapkan carta peta IT seperti yang dipaparkan? Apakah maksud yang terdapat dalam bendera Malaysia? Mari kita selesaikan bersama-sama. Bendera Malaysia, bulan sabit, bintang pecah 14, 14 jalur, warna putih, warna kuning, warna merah dan warna biru. Tahukah murid-murid, setiap warna dan lambang yang ada dalam bendera Malaysia mempunyai maksud tersendiri. Warna merah melambangkan keberanian rakyat Malaysia. Warna biru melambangkan perpaduan rakyat berbilang kaum di Malaysia. Warna kuning pula melambangkan kedaulatan raja-raja. Warna putih melambangkan kesucian. Bulan sabit melambangkan agama Islam sebagai agama rasmi Malaysia. Bintang pecah 14 pula lambang gabungan 14 buah negeri di Malaysia. Jalur 14 lambang 14 buah negeri di Malaysia. Warna putih melambangkan kesucian. Warna merah melambangkan keberanian rakyat Malaysia. Warna biru melambangkan perpaduan rakyat berbilang kaum di Malaysia. Warna kuning melambangkan kedaulatan raja-raja. Bulan sabit lambang agama Islam sebagai agama rasmi Malaysia. Bintang pecah 14 lambang gabungan 14 buah negeri di Malaysia. 14 jalur melambangkan 14 buah negeri dalam Malaysia. Apakah negeri-negeri itu, murid-murid? Negeri-negeri itu ialah: pertama,
Perlis. Kedua, Kedah. Ketiga, Pulau Pinang. Keempat, Perak. Kelima, Selangor. Keenam, Negeri Sembilan. Ketujuh, Melaka. Kelapan, Johor. Kesembilan, Pahang. Kesepuluh, Terengganu. 11, Kelantan. 12, Wilayah Persekutuan. 13, Sabah. Dan yang ke-14 ialah Sarawak. Tahukah murid-murid bila bendera kita berkibar? Ya, murid-murid. Bendera kita berkibar ketika dalam majlis dan adat istiadat rasmi. Hari Kebangsaan atau Hari Kemerdekaan. Hari Keputeraan Duli Yang Maha Mulia Seri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong bendera Malaysia dikibarkan. Majlis dan adat istiadat rasmi dikibarkan di semua bangunan kerajaan dan premis persendirian. Baiklah murid-murid, mengapakah bendera kita berkibar? Cuba murid-murid jawab. Ya, betul tu. Bendera kita berkibar dengan megahnya di ruang udara adalah untuk menunjukkan tanda ketaatan kita pada raja dan negara kita Malaysia yang kita cintai. Murid-murid, bendera Malaysia kita selalu dikaitkan dengan lagu negaraku. Mengapa ya murid-murid? Dah tahu jawapannya? Wah, bagus ya murid-murid. Baiklah. Murid-murid kepada yang belum tahu lagi, mari kita jawab bersama-sama. Lagu kebangsaan menggambarkan kesetiaan rakyat dan tidak berbelah bagi kepada tanah air. Menunjukkan kepada kita supaya bersyukur, taat kepada raja dan sanggup berkorban demi mempertahankan negara. Lagu kebangsaan membangkitkan semangat patriotik dan cinta akan tanah air. Semua rakyat Malaysia berbangga dengan lagu kebangsaan kita. Untuk menunjukkan ketaatan kita pada raja dan negara, marilah kita bersama-sama menyanyikan lagu negaraku. Murid-murid perlu berdiri tegak dan menyanyi penuh penghayatan.
Cikgu harap murid-murid telah berjaya menyanyikan dan menghayati lagu Jalur Gemilang. Mendapat maklumat berkenaan latar belakang bendera kebangsaan. Maksud lambang bendera Malaysia. Perkaitan bendera Malaysia dan lagu negaraku. Menyanyikan lagu negaraku dengan penuh penghayatan. Perasaan cinta dan setia serta bangga kepada negara kita perlu ada dan perlu dipupuk supaya dapat diteruskan oleh generasi yang akan datang untuk mengukuhkan dan membentukkan identiti negara dan bangsa Malaysia. Akhir bicara, selamat maju jaya. Cikgu doakan agar semua berjaya dengan cemerlang dalam SPM nanti. Sehingga kita berjumpa lagi. Terima kasih dan Assalamualaikum.